mereka berpendapat bahawa kerajaan lemah. Kemenangan kerajaan ni, parti BN yang menubuh kerajaan ini kurang daripada 2008. Jadi bila kita lihat orang lemah, kita beranilah sikit. Bila kita tengok orang tu gagah, kita pun diam sikit. Jadi dia nampak sebab kerajaan lemah, sebab itu dia cuba untuk provokasi lah ya. Betul, ada nasihat untuk kerajaan. Kalau macam ni zaman tu macam nak tubat. Tak bolehlah buat bandingan. Ini, saya pula nak kata saya dulu bagus. Dia orang tak orang itu tak kenal lah. Itu penilaian yang dibuat oleh masyarakat. Yang mana yang benda yang saya buat dulu pun ada yang tak baik, ada yang baik. Saya pun manusia biasa aja.